Kita sedang membuat eksperimen untuk menentukan nilai daya gerak elektrik DGE dan juga nilai rintangan dalam sesuatu sel kering ataupun bateri. Alat radas mesti disambung seperti litar ini di mana voltmeter disambung pada sel kering, ada switch dia, ada rheostat iaitu perintang boleh laras, ada perintang tetap dan ammeter. Apa yang kita akan lakukan di sini ialah mula-mula kita akan buka switchnya, so arus kosong. Semasa arus kosong ampere, jadi tiada arus mengalir. Semasa tiada pengaliran arus, kita ambil bacaan voltmeter. Bacaan ini disebut sebagai bacaan DGE, daya gerak elektrik atau EMF. Alright. So daya gerak elektrik ialah nilai beza keupayaan merentasi sel kering semasa arus sifar. Apakah itu daya gerak elektrik? Daya gerak elektrik ialah beza keupayaan merentasi sel kering apabila arus ialah sifar. Okey. Seterusnya switch akan ditutup. Selepas switch ditutup, arus mula mengalir. Dengan bantuan rheostat, kita akan menjadikan rintangan dalam litar maksimum. Kita ada joki untuk melaraskan rintangan. Kita jadikan rintangan rheostat terlalu maksimum. Kemudian kita turunkan rintangan dalam litar sedikit demi sedikit sehingga bacaan ammeter menunjukkan 0.2 ampere. Semasa bacaan ammeter ialah 0.2 ampere, dengan serta-merta kita mengambil bacaan voltmeter dan kita catatkan sebagai V1. So sekiranya rintangan dari rheostat diturunkan, nilai arus dalam litar akan bertambah. So kita turunkan lagi rintangan sehingga bacaan ammeter ialah 0.4 ampere. Semasa bacaan ammeter 0.4 ampere, kita ambil bacaan voltmeter. Kemudian kita turunkan lagi rintangan pada rheostat sehingga bacaan ammeter 0.6 ampere, kita ambil bacaan voltmeter V3. Kemudian ini V4, sorry ada kesilapan tadi. Inilah V4 dan inilah V5. Right? So kita akan mula mengurangkan rintangan dari rheostat di mana arus dalam litar akan mula bertambah. Okay? Dan dengan serta-merta kita ambil bacaan voltmeter. So kita sedang mencari hubung ataupun hubungan di antara nilai arus yang mengalir dalam litar dengan beza keupayaan pada sel kering. Sel kering. So satu definisi yang kamu tahu tadi, the definition you learn just now, EMF or DGE, electromotive force, is the amount of work done to transfer one column of charge throughout the circuit. Throughout the circuit. So daya gerak elektrik ialah nilai kerja yang dilakukan untuk memindahkan satu coulomb charge melalui satu litar lengkap. Daya gerak elektrik ialah kerja yang dilakukan untuk memindahkan satu coulomb charge melalui satu litar secara lengkap. Okay, another way, daya gerak elektrik ialah nilai beza keupayaan merentasi sel kering bila arus sama dengan sifar. Apabila kita lihat data dalam jadual ini, kita boleh tukarkannya ke bentuk graf. Sebenarnya data ini akan tukar ke bentuk graf. Bila kita tukar ke bentuk graf, kita akan plotkan graf beza keupayaan melawan arus. Untuk daya gerak elektrik, apabila kita menukarkan nilai-nilai itu, kita plot ke bentuk graf beza keupayaan melawan arus, kita dapati kita akan dapat graf bentuk ini. Alright? Di mana dalam graf ini, apabila arus sama dengan sifar, nilai beza keupayaan semasa arus sifar ialah daya gerak elektrik, iaitu label pada sel kering bateri. Label pada sel kering bateri dipanggil daya gerak elektrik. This is the one. This is the EMF. Alright? This is the EMF. Electromotive force. This is the DGE, daya gerak elektrik. Okay. So, nilai beza keupayaan merentasi sel kering semasa arus sama kosong. Bila kita plotkan semua nilai yang kita dapati, kita akan dapat satu graf dengan kecurunan negatif.
graf kita akan mempunyai kecerunan negatif. Ini graf kita dengan kecerunan negatif. Alright. So, bila kita kaji dengan detail, kita akan dapati dengan menggunakan rumus y sama dengan mx plus c sebab ini garis lurus, y ialah paksi y, v, m ialah kecerunan, r sama negatif m atau m sama negatif r, i ialah paksi x, iaitu, sorry, x ialah paksi x, iaitu i arus, dan c ialah pintasan pada paksi y. So, e lah. So dengan menggunakan rumus ini kita dapati E daya gerak elektrik sama dengan V plus IR ataupun V ini sama dengan IR juga, E sama dengan IR plus IR. Apa maksud dia? Maksud dia ialah satu sel kering akan ada satu label sebanyak katakan 1.5 volt. Inilah daya gerak elektriknya. Semasa ia disambung kepada sesuatu mentol dan sebagainya di litar luar, katakan beza kupaian di luar yang digunakan oleh mentol tersebut atau mana-mana komponen elektrik ialah hanya 1.3 volt. So voltan hilang di sini ialah 0.2 volt. Apakah itu voltan hilang? 0.2 volt inilah voltan hilang. Ia digunakan untuk mengatasi rintangan dalam sesuatu sel kering. So rintangan dalam suatu sel kering ini, bateri ini akan menggunakan voltan, iaitu beza kupaian voltage. So every dry cell will have its own internal resistance and the voltage is used. This voltage, this amount of voltage is used to overcome its own internal resistance. So beza kupaian hilang ini akan digunakan, the lost voltage akan digunakan oleh sel kering untuk mengatasi rintangan dalam baterinya. So mulai hari ini kita kena faham. Apabila kita melihat satu bateri ataupun even generator, penjana kuasa elektrik, mungkin di situ tertera satu penjana kuasa elektrik tertera 11,000 volt, a big large generator. So kita kena faham sebenarnya 11,000 volt itulah labelnya. Tapi bila ia mula menjalankan kerja dan menjanakan elektrik, mungkin outputnya hanya sebanyak 10,000 volt. So where is the 1,000 volt missing? Untuk mengharungi rintangan dalamnya. Semua bateri pun macam tu. You pergi beli satu bateri kereta, label dia let's say contoh 24 volt atau 36 volt. Katakan 24 volt. Bila kamu sedang gunakannya, kamu dapati dia punya voltan yang dikeluarkan mungkin hanya 22 volt. Label 24. 2 volt itu digunakan untuk mengharungi rintangan dalamnya. So, semua bateri sel kering akan mempunyai rintangan dalam. Sebab ia dibina daripada bahan-bahan kimia. Bahan-bahan kimia. Macam sel-sel kering yang biasa semua ada carbon rod, ada zinc, ada ammonium, korek semua. Sekarang bateri-bateri lithium ion semua pada bahan-bahan kimia dalam dia. So semua bateri akan ada rintangan dalam. Okay. Okay, tengok sini sekarang. Semua tengok sini. Okay, dah tengok contoh ni. Kita ada satu sel kering dengan daya gerak elektrik 6 volt. Arus mengalir sebanyak 1.2 ampere dan rintang tetap ini mempunyai rintangan sebanyak 4 ohm. Apakah rintangan dalam sel kering ini? So menggunakan formula, kita ada dua formula. E sama dengan V plus IR. Ataupun kita boleh guna formula E sama dengan IR plus IR. Formula ini lebih sesuai sebab kita ada maklumat I, maklumat R dan maklumat E dan I di sini kan. So E ialah 6 volt. I mengalir 1.2 ampere. Rintangan di luar, R capital digunakan untuk menunjukkan nilai rintangan di luar dry cell, di luar sel kering 4 ohm. Kemudian arus yang mengalir 1.2 ampere. Rintangan dalam kita tak tahulah berapa. So 6, 1.2 times 4, 4.8 tambah 1.2 rintangan dalam. So 6 tolak ni 1.2 sama dengan 1.2 R. So nilai rintangan dalam sama dengan 1 ohms. 1 ohm. So, sel kering ini mempunyai rintangan dalam sebanyak 1 ohm.
So apa teknik dia? Kaji gambar rajah. Dia bagi label. Soalan memberikan label DGE sebanyak 6 volt. Arus sebanyak 1.2 ampere. Rintangan pada perintang sebanyak 4 ohm. Ini yang diberikan. Alright. So menggunakan maklumat yang diberi ini, kita boleh mencari apakah nilai rintangan dalam. So kita ada dua formula kita boleh guna tadi. Kita boleh guna formula ini ataupun formula ini. Saya guna formula yang kedua sebab kita ada maklumat daya gerak elektrik, arus, rintangan di luar, arus. So kita tengah cari nilai rintangan dalam. So directly we solve lah. So we got the answer, rintangan dalam ialah 1 ohm. Alright? So ini contoh, ini cara penyelesaian. Okay, kalau dilihat contoh yang diberi, daya gerak elektrik suatu bateri ialah 6 volt. Okay. Apabila disambung kepada perintang, iaitu perintang di luar bateri sebanyak 4 ohm, W litar ditutup baca voltmeter V ialah 6 volt. So ini ialah daya gerak elektrik 6 volt. Nilai V ialah 2 volt. Okay, apakah nilai rintangan dalam bateri? Rintangan dalam. Okay, now. If you see here, the nilai voltage di luar dan juga nilai rintangan di luar diberi untuk mencari nilai arus dalam meter. So, nilai arus dalam meter adalah 0.5 ampere. Nilai arus ini sama di mana-mana dalam sel kering bateri sama, dalam perintang luar sama sebab dia liter dia arus dia sama sebab dia liter siri kan bersiri. So selepas kita dapat mengetahui nilai arus, kita boleh gunakan formula yang ini pula. E sama dengan V plus IR. So daya gerak elektrik 6 diberi. Voltan di luar pun 2 diberi. Arus kita dah dapat tahu 0.1 ampere. So apakah nilai rintangan dalam? Bila kita selesaikan, ia sama dengan 8 ohm. So nilai rintangan dalam untuk bateri ini ialah 8 ohm. So kita buat satu kajian sekarang. Ini kita dah selesaikan soalan ni ya. Okay, soalan ni dah settle dah. Okay, settle. Let's say now, saya bagi satu contoh. Sekarang saya ada bateri A dan saya ada bateri B. Dua jenis bateri sel kering yang berlainan. Kedua-duanya punya label yang sama, 12 volt dan juga 12 volt. Label kedua-dua bateri sama. 12 volt, 12 volt. Jadi DGE dua-dua bateri ni sama. DGE, daya gerak elektrik bateri ni sama dengan daya gerak elektrik bateri ni. Rintangan dalam untuk bateri A ini ialah 0.1 ohms. Untuk bateri B ini pula, rintangan dalamnya, sekarang kita masuk ke bahagian soal-soal kebat, sama dengan 1.0 ohms. 1 ohms. Ini 0.1, this is 1. So, bateri B menunjukkan rintangan dalam yang tinggi. Jika rintangan dalam bateri tinggi, so voltan hilang. The loss voltage to overcome internal resistance. Voltan hilang untuk mengharungi, mengatasi rintangan dalam akan menjadi besar untuk bateri B. Akan menjadi besar untuk bateri B. Sebab daya gerak elektrik sama dengan V plus IR. So, daya gerak elektrik 12 volt, V kita tak tahu lagi. Arus katakanlah 2 ampere arus mengalir. 2 times 1, 2 ampere times 1, ni dah 2 volt. So, kalau di sini pula, kita kaji untuk bateri ni pula, E sama dengan V plus IR. Tengok dengan betul ya. Ini 12 volt, this one we are not sure. But let's say the same 2 ampere current flows here. Macam tadi, 2 ampere current. Ini saya kata semasa arus 2 ampere mengalir. Jika arus 2 ampere mengalir, 2 darab 1 dapat 2 volt. Di sini kalau sama juga 2 ampere current mengalir, 2 darab 0.1 kita dapat 0.2 volt. So kita dengan serta-merta akan dapati beza kupan hilang, voltan hilang, the loss voltage menjadi kurang. So ini menunjukkan bateri yang sesuai digunakan dalam satu liter ialah bateri yang mempunyai nilai rintangan dalam yang rendah. Apabila nilai rintangan dalam rendah, nilai voltan hilang, loss voltage akan automatically menjadi rendah. So inilah bateri yang sesuai digunakan untuk jangka waktu yang lama.
dan kecekapan bateri ini akan menjadi lebih besar. This is the reason you choose a battery with a low internal resistance, rintangan dalam yang rendah. So kecekapannya tinggi, bateri ini tahan lama, voltan hilangnya rendah, loss voltage is low. If you look at it here, all of you, kita ada beberapa formula-formula penting. Okay, ini ulang kaji di bahagian asal lah. Okay, arus elektrik ialah kadar charge dipindahkan. Okay, the rate of charge flow, kadar charge dipindahkan. So, quantity charge bahagi masa. Ini mestilah dalam kulung. Ini mestilah dalam saat. Okay, so kita akan dapat kulung per second ataupun kita akan tulis ampere. Aruslah, arus elektrik. Okay, now. Kita juga boleh tulis formula ini Q sama dengan IT. Because I equals to Q over T, so Q sama dengan IT. So ini formula. So IT kalau arus dalam ampere, masa dalam saat, kita akan dapat kulum. Unit dia lah. So I sama dengan Q per T. Kita juga ada formula quantity charge. Ini quantity charge yang mengalir sama dengan bilangan elektron yang mengalir bahagi dengan bilangan elektron dalam satu kolom charge. So 6.25 times 10 to the power of 18 lah jumlah elektron yang mengalir dalam satu kolom charge. So, quantity charge boleh didapati apabila kita mengambil bilangan elektron yang mengalir bahagi nilai ini. Ini macam nilai constant. Right? Nilai pemalar. Kita akan dapati berapa quantity charge yang kita dapat. Okay. So, daripada formula ini kita juga boleh gunakan formula bilangan elektrik juga, bilangan elektron, bukan bilangan elektrik juga, bilangan elektron juga sama dengan, bilangan elektron juga sama dengan, bilangan elektron mengalir sama dengan quantity charge darab this value. Okay. Bila darab this value, kita akan dapati quantity charge darab this value, kita akan dapat berapa bilangan elektron. Okay. So, formula yang sama, quantity charge sama dengan bilangan elektron bagi nilai ini, atau bilangan elektron sama dengan quantity charge darab nilai ini. Itu jumlah elektron dalam satu kolom charge. So apakah charge pada satu elektron yang mengalir? So charge pada satu elektron mengalir mestilah satu kolom charge bahagi bilangan elektron dia. Because ini jumlah elektron mengalir dalam satu kolom charge. This is the number of electrons that flow in per column of charge. So if you divide one over this, you'll get the charge quantity or the quantity of charge of per electron. So apakah nilai charge dibawa oleh satu elektron, this divide by this, you get this long, this the answer. Alright? So kita dapati nilai charge pada setiap elektron ialah 1.6 times 10 to the power of minus 19 column of charge, which can be taken as negative, no worries. Alright? And then next thing formula that all of us know ialah potential difference is equal to amount of work done to transfer per column of charge. Beza kupang elektrik sama dengan kerja yang dilakukan untuk memindahkan satu kolom charge. Beza kupang elektrik sama dengan kerja dilakukan untuk memindahkan satu kolom charge. Di mana kerja dan tenaga sama. Work and energy is the same thing. So, kerja dan tenaga sama. So, kalau dapat formula ini, kita juga akan dapat lagi satu formula. Similar. Iaitu tenaga ataupun kerja sama dengan V times Q, which can be written as V, Q sama dengan IT. So, ini cara kita bermain dengan formula, cara kita menentukan satu formula. Done.